Guys, welcome to my channel. Jom. Hello guys, hari ni saya nak tunjuk pasal Shopee. Okay, Shopee ni satu app e-commerce yang rasanya dah lama dekat Malaysia. Tapi apa yang saya suka, Shopee ni sebenarnya ada banyak offer apa semua tu. Tapi hari ni saya nak cakap pasal Daily Coins Rewards. So basically Shopee dia akan bagi Daily Coin Reward. Jadi tiap hari kita datang, kita just check in, so kita akan dapat coins. Okay, contoh macam pagi tadi saya dah collect ni, come back tomorrow to get 2 coins. So far coin saya dah 160. Jadi coin ni kita boleh pakai untuk sebagai discount ataupun voucher masuk kalau kita beli barang. Jadi baguslah. Selain daripada tu, apa yang saya suka, dia ada Shopee quiz. Okay, Shopee quiz ni dia tak keluar sekarang ni, tapi selalunya kita boleh nampak dia akan ada satu notification kat sini. So dia akan keluar, jadi kita boleh main. Kat situ pun kita boleh boleh katakan kita boleh collect coins. Okay, so itu cara-cara kita nak collect coins untuk Shopee lah, untuk kita nak pakai. Okay, terima kasih. Thank you for watching. Please subscribe below.